terus macam tersedar, and then tangan kami memang sebelah kiri kebas. Hi, Assalamualaikum to all of my beautiful people out there. My name is Kamema. Sekarang jam 1.23 pagi. Ya, kami memang belum tidur. I have problems lah with my sleeping schedule. So macam, tak apalah, kita bercerita malam ni, okay? Cerita kita pada hari ini adalah berkenaan dengan salah satu IG story yang kami memang pernah post sebelum ni. Lama sudahlah. Kami memang pun tak ingat siapa yang pernah ingat kami memang post ni. Tapi kami memang still ingat sebab kami memang lama sudah mau cerita pengalaman berubat, tapi belum ada kesempatan, ada sejak halangan. So I think inilah masa yang sesuai untuk kami share pengalaman berubat tu. Dan dalam IG story tu, kamu boleh nampak ada satu minyak yang kami post dalam IG story tu. Minyak tu kecil saja. Yang itu minyak kasturi sebenarnya, yang diberikan oleh Ustaz waktu kami berubat kali kedua. Minyak kasturi itu kecil saja. Dan minyak kasturi ni sangat famous di kalangan orang-orang yang berubat, sebab minyak kasturi ni adalah salah satu minyak yang tak disuka, yang tidak digemari oleh jin. Jin tak suka bau-bau kasturi ni, dia tak suka, dia benci. Sebab itulah minyak kasturi ni digunakan dalam perubatan Islam untuk mungkin melindungi dan juga menjadi pendinding kita. So kami memang dapatlah minyak tu kecil saja macam ni. Sebelum kami cerita, suka kami bagi tahu bahawasanya, macam presentation pula. Kami mau bagi tahu sebenarnya dalam Islam kita tidak digalakkan untuk menceritakan mimpi buruk kita. Okay, Nabi sendiri menghalang kita untuk bercerita tentang mimpi kita. Sebab mimpi buruk asalnya datang daripada gangguan iblis dan syaitan. So tidak digalakkan, tetapi perkongsian kami kali ini bertujuan untuk mungkin membantu orang-orang, setengah orang yang di luar sana yang mungkin mengalami benda yang sama. Hopefully membantu, sebab tu kami share. Berbalik kepada cerita kami berubat pada kali pertama, kalau kami ingat mesti kami cerita mimpi apa, tapi dengan izin Allah, alhamdulillah kami lupa mimpi apa, tetapi mimpi itu memang seram. Sebab kami tinggal bujang, kami tinggal sendiri, kami ialah duduk sendiri. Bila kerap kali kau diganggu, bila kau sendiri pun kau diganggu, so macam dalam mimpi pun diganggu. Alternatifnya adalah pergi berubat. Kami fikir okay, pergi berubat. And then kami pun cerita lah pengalaman dengan Kak Jamila. Sebab time tu kami rapat dengan salah satu insan yang kami rapat adalah Kak Jamila ni. So kami pun cerita dengan Kak Jamila, kami mimpi sekian. And then dia pun cakap, okay, tak apalah, kebetulan akan ada ustaz nanti datang untuk mengubat. Dia ustaz daripada Kelantan, dan dia akan ada timingnya, dia datang KL untuk mengubat orang. Ramai orang-orang KL yang kenal dia akan turun Padang berubat dengan dia. Pengalaman pertama berubat, kami merasa macam tak boleh lupa jugalah, sebab kami nampak sendiri proses menghalau makhluk halus tu. Kami nampak proses dia, dan apa yang kami ingat, kami nampak sarung tu suddenly terbakar. Macam wow, dia nak pegang macis pun macam mana benda tu boleh terbakar. Dan dia orang kata itu sebenarnya makhluk halus. Dia terbakar. Sebab time tu kami buat kami ikut berubat dengan Pak Bakar, Bonda Kamaria dengan Kak Jamila dekat salah satu masjid di Ampang. Sebab time tu kami tinggal di Ampang. So kami pun ikut berubat. And then kami nampaklah pengalaman tu macam wow, kenapa sarung tu boleh terbakar. Okay, macam impress lah kan. Tiba giliran kami pun ceritalah sekian. Dia tanya nama kami lepas tu berbintikan nama mama, berbintikan nama ibu. So dia banyak macam cakap, and then dia bagi baca something di belakang kami and then dia bagi kami pendinding. And then dia bagi kami satu air, bawa minum dan juga bawa mandi. Dia bilang, okey lah, kami pun amalkan apa yang dia suruh. Alhamdulillah
Alhamdulillah gangguan tu stop for a while. Gangguan tu stop for a while. Kami pun tak rasa apa-apa. Alhamdulillah kami merasa selamat. Kami memang tidak mengalami apa-apa gangguan. Selang beberapa bulan kami memang mengalami mimpi pelik lagi. Disebabkan pengalaman mimpi pelik tu lagi, okey, yang ini kami memang boleh cerita. So kami memang ingat kami memang pergi berubat kali kedua sebab kami memang mimpi haiwan-haiwan yang buas macam buaya. Kami memang mimpi harimau, kami memang mimpi harimau putih, kami memang mimpi yang ada satu kali tu kami memang mimpi ular sawa warna hitam. Ular sawa warna hitam, dia patuk kami memang di tangan sebelah kiri. Dan bila kami memang bangun, lepas dia patuk tu memang kami memang terus macam tersedar, and then tangan kami memang sebelah kiri kebas. Time tu memang kami memang takut sangat-sangat, hanya Allah yang tahu macam mana takutnya kami memang pada waktu tu sebab kami memang tinggal sendiri. Dan bila mimpi benda-benda begitu buat kita takut lah kan. And then kami pun decide untuk pergi sendiri kali ni, pergi berubat. Kami pergi berubat dekat Darus Syifa. Okay, siapa-siapa yang tak tahu, Darus Syifa ni merupakan satu tempat untuk kamu berubat lah. Idea asal penubuhan Darus Syifa ni daripada, mungkin kamu semua tahu arwah Ustaz Harundin. Rata-rata semua orang tahu siapa arwah Ustaz Harundin ni. Dia, kalau kita tengok, sejuk, sejak kan dia tenang, sejak kan dia lembut, sejak orangnya. So dialah salah satu pengasas untuk Darus Syifa ni. So kami maupun pergilah. Dan jangan risau, Darus Syifa ni diorang kata bayar ikut kemampuan kita, macam tu. So dia tiada spesifikkan berapa jumlah bayaran untuk berubat tu, tiada, jangan risau. So kami pun pergilah. Berubat kali kedua ni, kami macam ceritalah pengalaman berubat kali pertama. Fast forward, dia bagi kami 2 botol air, iaitu satu untuk dibawa mandi, sama jugalah, dibawa mandi dan juga diminum selawat 3 kali, bismillah. Okay, dia banyaklah, dia suruh baca bismillah, baca 3 kul, baca selawat, dan minum. Air tu pula bawa mandi, 3 kali mandi, dia bilang. Kami pun tak ingatlah berapa kali mandi, tapi kami memang bawa mandi. Lepas tu dia ada kenalkan satu minyak ni. Dia kata, okey, ni adalah tambahan. Dia kata kalau mau boleh beli. Minyak tu RM10 saja. Minyak tu RM10 kecil saja. Tapi minyak tu daripada 2016. Kami memang pergi berubat tu 2016, tahun yang sama. Kami memang pergi berubat 2016, dapat minyak tu kecil saja, sampai sekarang masih ada. Kami pakai memang sikit saja, kami memang macam calit-calit. Sebab bila dapat minyak tu, ustaz tu kata, okey, amalkan benda ni, zikir, selawat, letak dekat kening, dekat hidung, dekat telinga, dia cakap. Dekat telinga. So kami pun okey, amalkan apa yang dia suruh. Itulah 3 tempat ni, telinga, kening, hidung, telinga. Kami pun sapulah di mana ubun-ubun pun kami masih simpan, di belakang leher pun kami masih simpan, semua tempat kami masih simpan. Pada mulanya ustaz tu bagi kami hidung minyak kasturi tu. Kami memang tak suka bau minyak kasturi tu. Dia macam bau menyucuk di hidung. Kami memang tak suka. Bila dia first time bagi hidung, macam bau apa ni? Begitu. So dia pun macam senyum-senyum. Dia macam, okay. Kami pun macam, alah ustaz, janganlah begini. So kita sudah cuak. Bila dia macam senyum-senyum tu, dia kata, selalunya, dia bilang sama kami, selalunya jin tak suka bau minyak kasturi. Sebab itulah dia tersengih tadi. So dia cakap, mungkin adalah something yang mengikut. Tapi kita jangan terlalu taksub dengan benda ni. Kita percaya benda tu gaib. Dia bilang, kita percaya benda-benda gaib. So kewujudan mereka ada sebenarnya. Mereka wujud, cuma kita tak nampak. So itulah pengakhiran kepada kami mempunyai cerita kami mau berubat. Lepas tu kami memang fikir-fikir balik, kenapa lah aku boleh diganggu sampai macam tu. Sebab kami memang akui, kami memang sometimes boleh nampak. Kami memang sometimes boleh nampak dia, kita boleh sense. So kita takut benda-benda ni attach dengan kita, diorang suka kita. Kita risaulah sebab diorang boleh nampak kita, kita tak boleh nampak diorang. Okay, so kami memang terfikir, kenapa aku boleh mimpi bukan-bukan? Kenapa
kenapa aku boleh mimpi ular, kenapa aku boleh mimpi benda-benda yang orang kata yang berkaitan dengan sihir, saka, benda-benda begitu, benda-benda yang tidak manis, tidak baik. Okay. Sebab itu kita pergi berubat, sebab kita nak mau dia jadi penyakit. Bila jadi penyakit itulah buat diri kita susah. Kami pun cepat-cepat pergi berubat. And then kami fikir balik, kenapa aku boleh sampai dikacau begitu tu kita pun risau. And then kami ingat, oh rupanya ceritanya sepanjang kami tinggal di KL 7 tahun sekarang, daripada 2014 kami hidup secara nomad. Nomad ni siapa tak tahu, berpindah randah. Okay, sepanjang kami di sana kami memang tinggal pindah-pindah. Kami banyak berpindah randah. Kalau mau diikutkan berapa belas sudah rumah. And then di KL tu kami merasa kami tinggal semua daerah sudah. Di Wangsa Maju pernah, di Sentul pernah, di Ampang pernah, di Ceras pernah. Macam-macam kami tinggal. Macam-macam tempat kami tinggal. So bila kita pindah tu, kita tak tahu rumah tu owner sebelum tu siapa. Kita tak tahu rumah tu dijaga macam mana. And then kita tak tahu rumah tu kosong berapa lama. Tak mustahil lah benda tu boleh attach dengan kita, boleh mengganggu kita, sebab kita ganggu tempat dia kan. And then kehidupan kami memang pula, kami memang sebagai orang seni. Kami ni orang-orang seni ni tidak akan lari daripada practice, rehearsal, show, sound check, tidak akan lari. So bila kerja kami ni akan balik paling awal pun jam 12 lah, jam 12, jam 1. Kadang kami balik subuh. Itu kerja kami. So kita ni bila sudah balik malam, kita penat, kita nak mandi. Kami memang akui adalah time-time yang kami memang betul-betul penat. Kami memang cuci kaki sejak nak mandi. Sedangkan itu adalah kewajipan. Bila kita balik rumah, kita mandi, kita bersihkan diri kita sebab kita dari luar kotor. Tapi kami memang macam dulu kami memang macam terlalu takutlah benda tu. Tidak terlampau fikir. Tapi bila kejadian gangguan tu kerap berlaku, kita amalkan benda-benda yang sepatutnya kita amal. Macam balik, kita amalkan doa. Masuk rumah, kita amalkan doa. Sebelum tidur, kita kena mandi, bersihkan diri, sucikan diri, and then baru kita tidur. Even kita tidur pun, kita kena baca doa, kan? Yalah, mungkin disebabkan kami memang punya status time tu adalah seorang anak seni dan juga student yang tak larilah dari rehearsal apa semua assignment yang sampai lewat-lewat malam ni. Kita tak akan lari dari benda tu. So mungkin benda tu yang sedikit sebanyak mengganggu kami and then membuatkan kami sedar bahawasanya benda-benda kecil macam ni lah yang boleh mengganggu emosi kita. So itulah sedikit sebanyak cerita yang kami boleh share, yang kami ingat. Kami pendekkan sebab panjang lagi. Itulah ceritanya berkenaan kami pergi berubat. Okey, sekarang ni kami akan beralih kepada soalan-soalan yang diberikan oleh follower-follower kami sebab waktu kami share IG story tu kami sertakan sekali question box untuk siapa-siapa yang mungkin mau bertanyakan tentang hal berubat ni ataupun pengalaman-pengalaman apa yang kami alami, boleh tanya di question box tu. So, untuk soalan pertama, kita ada soalan daripada Husnul Khotimah. Masya-Allah nama dia. Sedap, masya-Allah. Husnul Khotimah kata, apa sebenarnya yang terjadi dan macam mana benda tu jadi? Ambil masa lama kah untuk sembuh? Macam kami cerita tadi, kami memang mengalami mimpi-mimpi pelik, mimpi tak masuk akal lah, dan mimpi tu kerap kali. Hari ini mimpi, lusa mimpi lagi, dia tak berhenti. So dia kerap kali mimpi pelik, mimpi binatang buas, semua tu lah. Ambil masa yang lama kah? Waktu berubat kali pertama, kami memang tenang sekejap saja. Kami merasa selamat sekejap saja. Tapi waktu berubat kali kedua, alhamdulillah sampai sekarang kami memang tidak ada mimpi benda-benda pelik yang adalah few times, tapi dia tidak sekerap yang sampai kami memang pergi berubat tu. Alhamdulillah sejak daripada 2016 tu kami memang tiada sudah pergi berubat. Tapi berubat ni bukan waktu kamu ada gangguan saja, kamu boleh datang untuk minta pendinding rasanya. Okay, so itu untuk menjawab soalan Husnul Khotimah. Seterusnya kita ada soalan daripada Asha Y.
Ashai. Sambung lah kan. Asha, dia cakap, apa Kak memang rasa masa mula-mula kena tu? Kak memang rasa takut lah. Kak memang rasa takut sebab Kak memang tak pernah mengalami benda-benda tu. Kalau nampak pun nampak in reality sajalah, tapi tidak pernah lah sampai mengganggu emosi kami, mimpi-mimpi tu kan. Itu apa kami merasa? Kami merasa takut, kami merasa sendiri, kami merasa tidak selamat. Itulah perasaan dia. Sebab itu kami pergi berubat, decide untuk pergi berubat. Next question, kita ada soalan daripada Fia. Dia tanya, what's the sign of having that thing around? Perasaan dia, kami akan rasa macam goosebump. Kami akan rasa goosebump. Lepas tu kami rasa macam akan ada orang tengok-tengok kita. Akan ada orang tengok-tengok kita. Lepas tu sometimes kami memang boleh dengar bunyi, and then sometimes kami nampak dia sepintas lalu. Dia macam macam tu di anak mata ni kan kita boleh nampak. So itu ekstrim lah. Itu petanda-petanda yang kami merasa datang lagi dia, begitu. Next, kita ada soalan daripada El Kojuro. Okay, El Kojuro kata, where to get kasturi punya wangian tu? Rasanya mana-mana tempat ada jual minyak kasturi ni. Cuma yang minyak kasturi yang kami dapat tu sudah dibacakan dengan ayat-ayat suci Al-Quran. So mungkin kamu boleh beli minyak kasturi itu di mana-mana, and then kamu carilah ustaz-ustaz yang berpengalaman dalam perubatan Islam ni untuk bacakan untuk kamu. Kamu pun boleh baca sendiri sebenarnya. Bergantung pada orang lah. Okay. Next, kita ada soal daripada Syah aku. Dia kata, banyak angin tu maksudnya ada gangguan jin kah? Bukan. Banyak angin tu macam orang tua-tua lah dulu bilang ada something ni. Kalau banyak angin tu kan mesti ada something ni. Begitu bah. Tapi adalah itu perumpamaan saja. Tapi bila banyak angin tu kita rasa macam badan kita tak sedap kan. So bila badan kita tak sedap tu mestilah kita fikir macam, sebab kita tahu badan kita macam mana. Badan kita suddenly bagus, kita ni cergas, suddenly macam sengal-sengal badan. Itulah kadang boleh trigger benda yang banyak angin tu ada jin. Sebenarnya ndak ikut orang sebenarnya. Kadang dia orang rasa udah banyak angin tu ada lah dia begitu. So ikut orang, tapi bagi kami manda. Next, kita ada soalan daripada Mulyani Sabani. Mulyani kata, Kak memang cepat rasa marah kah? Sebab orang kata yang ada gangguan ni rasa mau marah sejak. To be honest, ya, dia ganggu emosi kita kan. Dia ganggu emosi kita. Dia ganggu kita punya prestasi. So memang kami akui kami memang cepat marah. Kami pun tak tahulah, suddenly okay saja, tapi tiba-tiba nampak benda begini, tiba-tiba nampak satu benda boleh trigger kami punya marah. So kami pun pelik, kenapa lah aku boleh marah dengan benda-benda yang bodoh, kan, yang tak masuk akal. So marah tu kami memang tak boleh describe macam mana. Sebab itulah kami merasa dia mengganggu. Kami memang decide pergi berubat. Ulang lagi. Pergilah berubat. Sebab kami memang bukan jenis yang cepat marah. Kami memang jenis yang cool, yang santai, yang akan observe. Kalau ada keperluan untuk marah, baru marah. Begitu. Kami memang tenang saja. Siapa-siapa yang dengan kami memang chill punya orang. Don't worry. Okay. Next, kita ada soalan daripada Kasrina Farisha. Okay. Farisha tanya, kami memang adakah any surah yang kami amalkan setiap hari? Kami memang tiadalah spesifik amalan yang kami amal. Tapi orang kata solat jangan tinggal. Itulah pendinding terbaik untuk kita, solat. Dan adalah bacaan-bacaan yang khusus selepas kita sembahyang, kan? Kami pun ada amalkan benda-benda tu. Surah, kami memang akan amalkan surah Ayatul Kursi sajalah. Itu paling kuat, Ayatul Kursi. Tidur pun Ayatul Kursi, bangun pagi pun Ayatul Kursi. Kami merasa ayat kursi ni sangat kuat. Dia ada, orang kata, penuh dengan makna. Okay?
surah yang penuh dengan makna. So kami mengamalkan ayat kursi. Salah satunya kami mengamalkan ayat kursi. Amalkan juga ya lepas ni. Next question kita ada soalan daripada Aisyah Dale. Aisyah tanya, kami memang berubat tu sebab apa? And terukah kami memang kena? Itulah macam kami memang cakap tadi, kami memang berubat sebab kami memang dapat gangguan mimpi. Kami memang mimpi bukan-bukan. Bagi kami memang teruklah, so kami memang tak pernah mengalami mimpi-mimpi pelik. And then bila mimpi pelik yang ekstrim tu buat kami memang takut, tak selamat. Sebab tu kami memang pergi berubat. Okay? Itu sahajalah perkongsian kami pada vlog kali ini. Hopefully siapa-siapa yang menonton sekarang sampai ke detik ini, kami harap bolehlah membantu sedikit sebanyak. Mungkin boleh memberi manfaat kepada kamu dan boleh membantu kamu, insyaAllah. Terima kasih kerana menonton hingga ke minit akhir ini. Kami sangat appreciate dan kami jenis suka berkongsi. So bila kami rasa macam ada manfaatnya kepada orang lain ataupun pengikut-pengikut kami ataupun kawan-kawan kami rasa tanggungjawab kami untuk berkongsi juga. Sebab waktu kami pergi berubat, kami tidak pernah, kami tiada diberitahu pun. Kami pergi dengan sendiri. Tiada orang yang boleh guide kami untuk buat macam mana kan. So itulah tujuan kami membuat video ni, untuk share pengalaman kami dan sekaligus mungkin boleh membantu setengah orang di luar sana, ataupun siapa-siapa yang menengok ni ada kawan-kawan atau kenalannya yang mengalami benda sama atau keluarganya mengalami benda sama, boleh share. Okay, so kami harap berguna, perkongsian kami kali ini berguna untuk kamu, dan sehingga kita berjumpa di vlog yang seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.